Tokoh ilmuan ini merupakan pemegang ijazah kedoktoran dari University of Wales, Lampeter, yang kini menjawat jawatan sebagai Ketua Pusat Pendidikan Al-Quran Universiti Melaya. Bermatlamat untuk melahirkan generasi cilik Al-Quran, beliau telah mengasaskan penubuhan Institut Pengajian Al-Quran IPEC serta memperkenalkan kaedah ekspres membaca Al-Quran dengan teknik Abahata. Beliau kini bergiat aktif mengembangkan kaedah pengajaran dan pembelajaran Al-Quran ini melalui latihan kepada guru dan pelajar. Sumbangan besar beliau dalam bidang keilmuan ini menjadi asas pengiktirafan beliau sebagai tokoh ilmuan sempena Majlis Sambutan Ma'al Hijrah peringkat Wilayah Persekutuan 1444 Hijri bersamaan 2022 Masihi. Beliau ialah Datuk Profesor Dr. Muhammad Yaakob Elias Zulkifli bin Haji Muhammad Yusof. Minat saya terhadap Al-Quran ini menjadi lebih kuat apabila saya diberi peluang untuk sambung belajar peringkat PhD dan berinteraksi dengan masyarakat antarabangsa di UK. Betapa penting sangat refleksi Al-Quran ini dimiliki oleh kita umat Islam. Kerana bila saya tengok di UK, mereka itu majoriti bukan Islam, tapi sifat-sifat quality time, kualiti kerja, mesra pelanggan, yang aspek-aspek akhlak Quran yang dimaksudkan oleh Aisyah sewaktu ditanya tentang akhlak Rasulullah itu dijawabkan khuluqul Quran. Akhlak baginda itu adalah Al-Quran. Jadi saya dapati ciri-ciri itu ada pada masyarakat mereka dan menjadi lebih kuat pada saya untuk mempromosikan Al-Quran ini dalam landscape semasa dan lapangan.